di situ dan si Chopper sekarang kita akan makan. Potluck. Tengok tu belakang banyak kan. So tengoklah kita orang makan, makan, makan dan makan. Memang apa tu? Semua menonton. Yang buatnya dua orang je. Rendang sudah mari. It's here. See the red color? Pedas-pedas. Bau tak? Bau tak rendang? Wah, Allah, sedapnya. Cepat-cepat pedas, kan? Okay, hari ni Kak Marina beraksi. Berderi indah berhias kupas di hari mulia ini, kusutur sepuluh jari. Stop it. Get some help. Wow. Encik siapa tu? Encik saya siapa? Ada gambar. Weh, tebal poket. Saya nampak poket tu je. Tebal tu. Berat. Ya, yeah, yang lambat. Open house. Open house. Tolong switch on, man. Chill. Okay, pandangan semua dah lepas. Jumpa makan. Sebulan berpuasa, tiba Syawal kita rayakan dengan rasa gembira. Kita ada cream puff, ada simpet, lemang, dumpling, rendang fire. Makan mana dulu? Hari ni Kak Farah bawa potluck apa? Farah bawa rendang ayam fire. Rendang ayam je? Ya, dengan ketupat. Ketupat. Ya, ketupat. Nasi impit. Nasi impit. Saya ada bawa kambing boleh. Ada bakar kat depan tu. Lepas tu ada boleh. Mana? Kambing. Tak ada pun. Tapi semua bingit tak ada. Tapi semua tak ada. Nugget. Tengok semua nugget. Awak bawa apa? Behon. Dia dekat sini. Nugget dekat sini. Nugget. Bawa air. Air cocktail aja. Air kotak pun ada. Bawa apa? Bawa perut. Kenapa sorok tu? Awak bawa apa hari ni? Bawa puding karamel. Puding karamel. Kenapa tu sorok tu? Zati bawa apa? Bawa cream puff. Cream puff. Wow. Awak bawa apa? Dumpling. Dumpling. Kita bawa brownie. Bawa apa? Cakap lah bawa diri. Baju-baju bawa apa tadi? Kek cheese. So, nampak tadi? Kek cheese ha? Kek pandai. Memang sedap. Kak ini bawa apa? Dia bawa nasi ayam, agak-agak dan popiak. Banyak. Banyak. Selamat raya, berubah tambang balik. Selamat. Selamat. Selamat.
Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah, aku ikhlas. Ayah.